aku tak tahu lah. Lepas aku nak demo. Demo? Demo li. Sekejap. Lain aku tak boleh buat apa-apa je. Tapi bumping slow-slow ke. Yeay! Oh tak apa. Dia orang terlepas. Aduh left. Oh no. Oh no. Tempat siap. Lagi tengah markah lagi. Kosong. Ayin, ayin kau tengok ayin. Oh my ayin, god. Tengok, ayin. Aku nak tengok bodoh. Pakong punch. Ambil kau. Abi ya, iya, sepak. Oh sepa. My god. Abi ya. Hai, kau kita. Eh, gol eh. Dah boleh. Ah. Nice one. Hmm. Meow. Alah. Apa nak? Stop! Kesian ya. Kesian bodoh dia ni demo kita leh. Wiki, tinggi. What the hell is this? Sembak bodoh. Aku nak tahan. Sembak agak tu. Lompat-lompat tu. Ya, yeah, kena apa-apa serul. Rune number one. Rune number one. Dia lari, dia lari. Dia lari. Dia lari. Dia mau serang. Oh. Ya, yeah, serang nak on the way kan. Hehehe, buat. Polisin. Gol. Tak kena. Ada, aku dilanggar. Wait, holy shit. Holy shit. Kejap, okey, follow. Oh, smooth. Aku tolak dia bodoh. That's smooth. Tengok marka. Oh, dapat satu shot. Samurai burger lah. Yang ni tak tahu. Oh, samurai burger tak tahu. Oh, sepak asal ni. Alah, aku pergi build boost. Oi, macam mana dia terpas? Eh? Memang terpas kan? What? Aku boleh tak? Oh, dah ngantun. Oh my god. Hey, that's pretty good. Alamak, dia nak buat. For the content. For the content. Tak kena. Yeah, boy. So you and me 1v1, what say?
Oh, dia pun nak lawan Viva ada berdua. Gaduh. Oh, dia ada niat ni. Dia ni gaduh dalam chat. Oh, gaduh dalam chat pun. Gaduh dalam chat, gaduh dalam chat. Yeah boy, tengok markah. Sis. Yang dapat tu lah, tolak dua-dua kat udara. Macam, oh. Master flick. Semua siap. Tu ke apa? Siapa? Apple betul. Aku ingat apple pie punya tu. Tengah apple apple lah. Apple betul bodoh Ayin. Aku ingat apple pie punya tu. Oh, lidem. Macam sedap lah pula.